Sila. Nama saya Intan. Nama saya Maya. Nama saya Ani. Saya daripada Lima Ceria. Aku rasa cerita ni sesuai untuk kau. Sekolah ni sekolah lama. Dibina pada tahun 1955 dan sekolah yang paling tertua dalam daerah ni. Dah 2-3 wartawan KL datang kemari. Dah 4 dah. Masuk Encik ni yang kelima dah. Encik pernah ke terjadi kes istilah kat sekolah ni sebelum? Setahu saya tak pernah. Itu bila mesyuarat guru, pejabat-pejabat guru, di hujung sikit tu, dormitory yang tempat kejadian tu berlaku. Bismillah. Ya, apa pendapat cikgu tentang kejadian histeria tu? Merisaukan sebab pemeriksaan nak dekat, kita tak perlukan semua ni sebenarnya. Kadang-kadang bila saya study dekat dorm, lampu tu tiba-tiba je berkelip. Loceng angin akan bergerak dengan laju walaupun tak ada angin. Saya macam dengar bunyi pintu kena cakar daripada luar. Walaupun awak tak boleh dengar, tapi awak masih boleh rasa. Pulang dan balik barang kau ambil.